Semua minta hadir di depan ini untuk pembahagian kumpulan. Minta kerjasama. Aduh. Oh, tengah hujan. Kami ambil payung, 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 payung. Payung, payung. Payung. Kita black, black. Dok pun, ya, geng. Haram. Aku nak batu. Yeay, geng. Kau tiga orang, kak. Cepat. Alamak. Oi. Weh, cekan, ya. Weh. Tak apa, tak apa. Ah, hari. Hei, hei. Hei. Weh, lah. Weh, weh. Tak lepas. Ah, biar ada yang pilih lo. Apa dia? Nasi lemak. Wah. Nasi tomato. Nasi biasa. Makanan semua ni. Okey, masuk. Tak mau, kami tak mau makan. Tak mau. Nasi lemak, nasi tomato, nasi biasa. Tomato. Abang tahu. Mama punya favorite. Ha, abang tahu. Mama punya favorite. Tengok betul tak betul ya. Tak. Mama nasi lemak. Cita rasa mak orang, ya, bukan ya. Mak dia. Dia nak angkat. Hei, Mama, Mama, yang ustaz, yang ustaz. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Habis lah. Ajak ngaji. Ajak ngaji. Barang pun barang. Saya mau timur. Ni Sumi, okey. Ni Yun. Salin. Kalau. Kalau. Amak kuih. Kalau.